Allah Subhanahu wa taala bagi peringatan kepada bangsa jin supaya mereka ni kena beriman. Allah taala hantarkan Nabi Muhammad ni, mereka ni kena belajar dengan Nabi. Kena belajar dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan kena beriman seperti mana mereka juga mukallaf. Mukallaf kena semayah, kena puasa macam kita syariatnya. Auzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin. Sayyidina habibina syafi'ina maulana Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Allahumma faqihna fid din wa 'allimna at-ta'wil. Allahumma zidna 'ilma warzuqna fahma. Allahumma nawwirna bi nuri 'ilmik wa ab'idna an-nisyan bi rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahla wa anta taj'alul hazna idha shi'ta sahla. Rabbi yassir wa la tu'assir. Rabbi tammim bil khair. نويت التعلم والتعليم والتذكر والتذكير والنفع والانتفاع والإفارة والاستفارة والحث على التمسك بكتاب الله وسنة رسول الله صلى الله عليه وسلم والدعاء إلى الهدى والدلالة على الخير ابتغاء وجه الله سبحانه وتعالى ومرضاته وقربه وثوابه أما بعد. InsyaAllah pada pagi ini kita beriktikaf dalam masjid ini kerana Allah Subhanahu wa taala. Yang dihormati ahli jawatan kuasa masjid, hadirin muslimin muslimat yang dirahmati dan dikasihi Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah Allah taala masih lagi memberi nikmat-nikmat kepada kita, alhamdulillah. Dan kita pada pagi ini kita guna nikmat yang diberikan oleh Allah dengan kita insyaAllah akan membaca surah Al-Ahqaf bermula daripada ayat 29 hingga 35 muka surat 506. Dan kita insyaAllah kita akan tadabbur selepas daripada itu insyaAllah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. وَإِذْ صَرَفْنَا إِلَيْكَ نَفَرًا مِنَ الْجِنِّ يَسْتَمِعُونَ الْقُرْآنَ فَلَمَّا حضروه قالوا أنصتوا فلما قضي ولوا إلى قومهم. كِتَابًا أُنْزِلَ مِنْ بَعْدِ مُوسَى مُصَدِّقًا لِمَا بَيْنَ يَدَيْهِ يَهْدِي Thank you.
يهدي إلى الحق وإلى طريق مستقيم. يا قومنا أجيبوا داعي الله وآمنوا به يغفر لكم من ذنوبكم. يغفر لكم من ذنوبكم ويجركم من عذاب أليم. ومن لا يجب داعي الله فليس بمعجز في الأرض وليس له من دونه أولياء. أولئك في ضلال مبين. أولم يروا أن الله الذي خلق السماوات والأرض ولم يعي بخلقهن. أولم يروا أن الله الذي خلق السماوات والأرض ولم يعي بخلقهن بقادر. ولم يعي بخلقهن بقادر على أن يحيي الموتى. بلى كل شيء قدير. ويوم يعرض الذين كفروا على النار أليس هذا بالحق؟ قالوا بلى وربنا. قال فذوقوا العذاب بما كنتم تكفرون. ف
فاصبر كما صبر أولو العزم من الرسل ولا تستعجل لهم كأنهم يوم يرون ما يوعدون لم يلبثوا إلا ساعة من نهار بلاغ فهل يهلك إلا القوم الفاسقون صدق الله العظيم Alhamdulillah, selesai kita membaca bermula ayat 29 hingga 35 dan insyaAllah beberapa tempat di antaranya ayat yang ke-31 sedikitlah apa nak cerita, nak sebutlah, nak memperingatkan kita di sini ada ayat 31 ada ra mati sebelum ra bagi bawah. Maka di sini kita kena baca nipis ra tu. Yaghfir ra tu nipis. Wayujir wayujir. Jadi di situ tu kalau kita baca yaghfir atau salah yaghfir dzunubikum wayujir wayujir. Sama juga pada ayat yang ke 33 innahu ala kulli syai'in qadir qadir ra tu nipis dan sama juga pada ayat ke 35 permulaan tu fasbir fasbir di tempat-tempat ni kena jagalah kena baca ra tu nipis. Kalau baca ra tebal, bagaimana bunyinya? Fasbiru kama itu salah. Ala kulli syai'in qadiru. Ah salah. Ini kena lipis. Mana mulut kita ni dia kena lepeh. Syai'in qadir. Dia kena lepeh baru. Walaupun kita tak nampak mulut dia tapi bila kita dengar tu kita tahu dia baca tebal ataupun nipis. Ha, kita boleh kesal eh. Ha, di sini kita kena pekalah. Lepas tu pada ayat baris yang ketiga, baris yang ketiga pada ayat ke-30 ada nun mati bertemu dengan ba. Kitaban unsina min ba' nun mati bertemu dengan ba iqlab tu kita jangan rapat ke bibir mulut. Bibir mulut tu boleh rapat, jangan tekan tu. Mana kalau kita nak perapatkan dia, kita jangan tekan. Jangan baca unsina min ba' itu tak tepat. Unzina min ada ulama tajwid kata letak satu kertas di bibir kita boleh letak satu helai kertas hak nipi min itu bacaan ikhlas. Tetapi bila kita lihat dalam ayat terakhir ayat 29
Wallau ila qaumihim. Ah, tu tekan pula. Mim mati bertemu dengan mim idgham mislaini ma'al gunnah. Ila qaumihim mudhirin. Ataupun idgham syafawi dia panggil. Ila tariqim. Tanwin bertemu dengan mim pada ayat ke 30. In wa ila tariqim. Ni tanwin bertemu dengan mim ya wa mim nun idgham ma'al gunnah. Okey, ni kita tekan rapat. Wa ila tariqim mustaqim. Sama dengan ayat tadi, ayat 29. Wallau ila qaumihim mudhirin. Berasa beberapa tempat itu saja yang ambo nak sentuhlah. Baik, itu dari sudut tajwid. Dan pada ayat yang ke yang pertama yang kita baca tadi, iaitu ayat ke 29, di sini kita kena cepat tukar. Wa idh so that wa idh ujung gigi ne, wa idh so tu huruf isti'la, kena baca tebal so. Wa idh sara, wa idh saraf, wa idh saraf. Jadi di situ tebal so dengan ro. Wa idh sarafna. Itu sajalah yang berasa nak sebutlah. Jadi kita lihat pada ayat yang 29 sebagai ayat yang pertama pada hari ini yang kita baca dalam muka surat 56 ni, Allah SWT menceritakan berkaitan dengan kelompok jin. Kelompok jin yang telah mendengar bacaan Nabi sallallahu alaihi wasallam, bacaan Quran daripada Nabi. Cerita ni kita belajar dah dulu pada muka surat 572, Suratul Jin. Kita belajar dah dulu. Jadi kalau siapa ingat, kita belajar dah dulu surah Al-Jin muka surat 572, 573 dulu berkaitan dengan kelompok jin. Maka cerita ni sama. Kelompok jin tersebutlah. Jin tu daripada mana? Kelompok jin daripada Nasibin. Daripada Nasibin, iaitu satu tempat yang satu tempat di Yaman. Satu tempat di Yaman. Kelompok jin ni nafar. Kalau kita lihat dalam surah jin, qul uhiya ilayya, katakanlah wahai Muhammad, uhiya ilayya, diwahyukan kepada aku, annahu, bahawa sesungguhnya, istama'a nafarun, telah mendengar satu kelompok, satu nafar. Satu nafar ni bilangan dia tak sampai 10. Bilangan dia ni melebihi 3. Ada ulama kata 7, ada ulama kata 9. 9 daripada banyak-banyak tu 9 ataupun 7. Melebihi daripada 3 bilangan. Istama'ana farum minal jinni faqalu, mereka berkata, nafar tadi, kelompok jin tadi. Ni dalam surah jin, kita kena undur sikit, tengok balik surah jin. Faqalu, mereka berkata, inna sami'na Qur'anan ajaba. Kami telah mendengar bacaan Al-Quran yang ajaib, yang pelik. Yahdi ilal haqqi wa ila tariqi mustaqim, yang memberi hidayah. Quranan ajaba, yahdi ila rusydi, yang menunjuk kepada petunjuk Allah SWT. Fa amanna bih, dan kami telah beriman dengannya, dengan Al-Quran. Kami telah beriman dengannya, nya Al-Quran, dan juga nya Nabi. Baik. Dalam cerita ni pula, wa idh sarafna, ketika mana, idh tu ketika mana, ketika sarafna, kami palingkan. Palingkan maksudnya Allah SWT yang memalingkan.
daripada beradat kepada ni, tiba-tiba berpaling ke arah ni. Sebab apa berpaling ke arah ni? Sebab Nabi duduk di sini. Kalau tak paling tu, maknanya Allah Ta'ala tidak palingkan. Tapi Allah Ta'ala kata, kami yang palingkan mereka tu. Kami hadapkan, sarafna ilaika, kami hadapkan, telah kami palingkan kepada engkau wahai Muhammad, nafaran, sama dengan surah Al-Jin. Cerita dia sama. Kami palingkan kepada engkau nafaran. Kalau dalam surah Jin, annahustama'a nafarun, nafarun. Ini nafaran. Kenapa di sana baca nafarun, di sini baca nafaran? Oh, makna dia sama. Ya, jadi di sini baca nafaran, di sana baca nafarun, sebab dia jadi fa'il dengan maf'ul saja. Itu kaedah bahasa Arab lah. Saya melihat kereta. Saya melihat kereta. Jadi yang di sini Allah Ta'ala kata, istama'a nafarun, dia panggil curi-curi dengar. Curi-curi dengar, mana mendengar dengan penuh tumpuan oleh sekumpulan jin. Kalau di sini, kami palingkan kepada engkau akan satu kumpulan jin. Cuma baris saja. Nafaran-nafaran ni, kumpulan-kumpulan ni, minal jin ni, daripada jin. Mereka ni yastami'un al-Quran. Mereka ni mendengar Quran. Mereka ni mendengar Quran. Falamma hadaruhu, falamma, maka tatkala, apabila, bila mana, itu terjemah. Hadaruhu, mereka itu hadir akannya akan engkau. Hadaruhu, mereka hadir akannya akan Nabi Muhammad membaca Quran tadi. Qalu, mereka berkata, ansitu, hey, duduk dia semua. Jangan duduk kecek, duduk dia semua. Duduk dia dengar Nabi baca ni. Tapi kalau puak-puak kita, orang duduk baca Quran, duduk mengajar, dia duduk buah, lebih berat pada jin ni. Berat pada jin. Jin ni duduk dia belakang, dengar Quran, hak Nabi baca. Jadi qalu, mereka berkata, sama-sama mereka, duduk dia. Orang ni berkata, duduk dia, boy, jangan kecek. Ansitu, diam. Diam kamu semua, diam. Falamma qudhiya wallau ila qaumihim mudhirin. Falamma qudhiya, maka apabila, falamma, maka tak kala, maka bila mana, nak terjemah boleh belakang tu, qudhiya, selesai ia. Apabila selesai ia Nabi membaca Al-Quranul Karim. Selesai, sudah Nabi baca tadi, wallau ila qaumihim, mereka kembali kepada kaum mereka, mudhirin, dalam keadaan memberi peringatan. Dalam keadaan memberi peringatan. Jadi tuan-tuan semua, kisah jin ini, jin dia panggil Ninawa. Ada yang disebut, iaitu jin yang berasal daripada kampung Ninawa, kampung Nabi Yunus bin Matta. Ada juga yang kata begitu. Ada juga yang kata, ulama kata, jin ni adalah jin daripada Nasibin, iaitu Wahya Qaryah bil Yaman, satu kampung yang berada di negara Yaman. Jadi kumpulan jin ini, min salas satu rijal ila asyarah. Ulama kata nafar-nafar ini bilangannya bermula daripada bilangan 3 hingga ke 10. Itu maknanya nafar. Baik. Bermakna di sini, bila mana Allah Subhanahu Wa Taala sebut, uzkur ya Muhammad, sebutlah Muhammad, baca ya Muhammad liqaumika qissata sarafna ilaika nafaran minal jinni, iaitu baca kepada kaum kamu wahai Muhammad kisah bagaimana kami ini palingkan satu kumpulan jin kepada engkau.
liya'tabiru bi anna risalataka ammatun, supaya mereka ambil iktibar dengan bahawasanya risalah engkau ini, kerasulan engkau ini, utusan yang Allah Ta'ala hantarkan engkau ini adalah ammah, maknanya umum. Umum ni menunjukkan bahawasanya Nabi ini diutuskan, wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin, tidak kami utuskan engkau Muhammad kecuali adalah untuk memberi rahmat untuk sekalian alam. Maksudnya bi anna risalataka ammah, kerasulan engkau ini adalah untuk umum, lil insi, sama ada untuk manusia, wal jinni, untuk jin, wal malaikati, dan untuk malaikat-malaikat, wa jami'il khalqi, dan bagi kesemua makhluk. Walakin, tetapi ini dah membaca ni dalam syarah sawi, hasyiah sawi, syarah kepada tafsir Jalalain, dia sebut lakin irsalahu lil insi wal jinni irsalan taklifun ijma'an, tetapi yang di kerasulan engkau bagi manusia dan jin ini dia panggil kerasulan taklif, iaitu kerasulan digelarkan sebagai irsalun taklifun ijma'an, secara keseluruhannya ijma'an. Wa irsaluhu lil malaikati qila irsalun taklifun bima yaliqu bihim, dan kerasulan engkau bagi para malaikat itu dikatakan kerasulan taklif bima yaliqu bihim, yang layak bagi mereka itu oleh mereka. Kalau jin dengan manusia ni super, tetapi malaikat tu layak dengan mereka lah. Bagaimana? Wallahu alam. Waqila, dan dikatakan juga kepada malaikat ni dia panggil irsalun tasyrifun, iaitu kerasulan yang dikenali sebagai kerasulan tasyrif, makna kerasulan yang mulia, kerasulan kemuliaan, utusan sebagai kemuliaan. Malaikat dengan Nabi ni mana mulia? Mulia Nabi lagi. Nabi Muhammad ni mulia lagi daripada malaikat. Kalau kita lihat dalam perbahasan berkaitan dengan apa ni, bab Sarawak ni, kitab pasal Sarawak ni, disebut manusia yang teragung itu, makhluk yang teragung itu adalah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang kedua, ranking dia rasul-rasul lain. Yang ketiga baru malaikat. Malaikat duduk nombor tiga. Malaikat duduk nombor tiga, bukan malaikat nombor satu. Dari sudut kemuliaan, dari sudut kerja buat, itu malaikat dia ada kerja dia, la ya'sunallah ma'amarahum. Malaikat dia ada kerja dia, bukan kata Allah Ta'ala buat malaikat ni saja-saja, dia ada kerja dia. Kerja, ada kerja yang mana kerja mereka adalah tasbih, takbir ya, tahmid ya. Yang kerja tawaf Baitul Ma'mur tawaf, kerja tawaf. Ada kerja masing-masing. Baik, wa irsaluhu, dan utusan Nabi Muhammad ini lima adahu, bagi selain daripada mereka itu, mereka mana? Manusia, jin, malaikat. Ni kerasulan Nabi ini diutus bagi golongan jin, manusia, malaikat, terdiri daripada minal hayawanat al-ghairil aqilah wal jamadat, risalun tashrifun wa rahmah. Adapun utusan Allah Ta'ala apa ni ke atas Nabi Muhammad ini, Allah Ta'ala utus Nabi Muhammad ni selain daripada manusia, jin, malaikat ini, juga terdiri daripada dia panggil untuk haiwan-haiwan. Hayawanat al-ghairil aqilah, yang tidak berakal. Kalau berakal ni manusia jin berakal, malaikat berakal. Wal jamadat, dan pohon kayu apa semua lah. Pohon kayu jamad ni mana batu, pohon kayu semua. Ini irsalun tasyrifun wa rahmah. Ini dikenali sebagai irsal, kerasulan, tasyrifun wa rahmatun, yang menunjukkan kepada kemuliaan dan rahmat
kasih sayang Allah SWT. Sebab itulah bila kita baca ayat tadi, wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Lil alamin ni ma ada masih wallah. Lil alamin ni tidaklah kami utuskan kamu wahai Muhammad ialah kecuali untuk memberi rahmat kepada sekalian alam. Alam-alam ni apa? Masih wallah. Suatu yang selain daripada Allah. Ha, mana maksud semualah Nabi Muhammad ni bawa rahmat kepada keseluruh alam. Ha, keseluruh alam ni maknanya selain daripada Allah SWT. Allahu Akbar. Baik. Kisah ni juga. Kisah yang mana Allah SWT. Walaupun kita sudah belajar dah dalam surah Jin dulu. Ha, kita kena lalu sepuluh lah sekali lagi. Sebab cerita ni Allah SWT sebut. Ketika mana Nabi SAW dalam orang panggil dalam keadaan dia panggil amul huzni, dalam tahun tahun kesedihan. Sebab apa sedih ni? Sebab Nabi SAW setelah 3 bulan, 3 bulan Nabi dalam keadaan sedih. Tahun ni tahun kesedihan bagi Nabi, dan juga ditambah juga 3 bulan tadi, setelah 3 bulan apa ni diwafatkan Khadijah binti Khuwailid, isteri Rasulullah yang pertama, yang Rasulullah amat amat sayang, sehingga walaupun Nabi sallallahu alaihi wasallam bersama Aisyah, Hafsah, Nabi masih lagi sebut nama Khadijah. Nabi sayang sungguh kepada Khadijah. Neh. Maka Nabi ni dalam keadaan kesedihan, ditambah pula sedih bila mana pak saudara iaitu Abu Talib, bapa saudara Nabi yang bernama Abu Talib pun mati. Maka di sinilah Nabi rasa apa ni, rasa sedih yang teramat. Dan di sinilah tekanan daripada kaum kafir Quraisy ni terhadap Nabi ni makin dahsyat. Sebab apa? Sebab Abu Talib mati lah. Abu Talib mati, maka tak ada lah dia panggil hok malu mata. Dulu nak buat apa-apa kepada Nabi, malu mata. Sebab apa? Abu Talib. Nak buat lasak-lasak, nak buat ganah-ganah, nak serai Nabi ni, dengan apa ni, melalui berbagai-bagai sudut, malu. Sebab apa? Sebab Abu Talib di antara orang yang pengaruh besar. Cerita ni berlaku pada akhir-akhir, pada akhir bulan Syawal tahun ke-10 kenabian. Jadi Nabi sallallahu alaihi wasallam ni pergi ke mana? Pergi ke Taif. Nabi pergi ke Taif bawa anak angkat dia Zaid bin Harithah. Pergi ke Taif, dan Nabi duduk di Taif ni lebih kurangnya 1 bulan untuk berdakwah kepada kaum Bani Thaqif, penduduk Taif. Bila Nabi duduk di sebulan sana, nampak gaya Nabi juga dizalimi kerana penduduk-penduduk Thaqif, Bani Thaqif ini, suku kaum Thaqif ini, pembesar-pembesar daripada suku kaum ni, dia ni telah bagi galakan kepada sufaha. Sufaha dengan aulad wasufaha, budak-budak kanak-kanak, dan juga jenis orang-orang yang ya pada OKU, orang yang gila, tak sioman, ni IQ rendah. Dia mempengaruhi orang-orang lagu ni, balik batu, kata gelar-gelar kepada Nabi, macam-macam lah. Lepak dengan batu. Jadi dalam masa sebulan Nabi ni duduk di Taif ni untuk nak berdakwah kepada Bani Thaqif ni, maka nampak gaya tidak berjaya, dan ditambah pula Nabi ni dah lah dalam keadaan sedih. 3 bulan lepas isteri dan pak saudara pula meninggal pula. Maka dua-dua ni ayah dengan anak angkat lah. Zaid bin Harithah ni pergi ke Taif dengan harapannya Bani Thaqif ni ialah ada sakut paut waris-waris dengan Nabi.
harapannya boleh terima. Bila pergi tengok-tengok sebulan Nabi duduk sana, Nabi juga dihalau, dizalimi, Nabi balik dengan batu. Maka dalam perjalanan balik daripada sinilah Nabi sallallahu alaihi wasallam berhenti. Kalau mengikut ceritanya, ada ulama kata Nabi, ketika Nabi semayang qiyam waktu malam, ketika itulah lalunya Nabi berhenti di satu tempat, Batni Nakhlah nama tempat ni, Batni Nakhlah ni nama satu tempat. Nabi duduk sini, Nabi semayang. Ketika Nabi semayang ni, Nabi baca Quran. Dan disebutkan juga di sini, Nabi semayang ni ada yang ulama sebut, kalau tak salah hamba, hamba ada jumpa dah tu ayat tu, iaitu Iqra' suratul Alaq, surah Al-Alaq, dan juga surah Ar-Rahman, dan juga surah Al-Jin. Nabi baca ni. Nabi baca. Jadi ulama ada kata Nabi baca Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq. Atuh puak jin dak dengar ni. Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq, khalaqal insana min 'alaq. Iqra sampai habis. Dan ada ulama kata surah Ar-Rahman. Ar-Rahman 'allamal Quran. Yang banyak dia ulang-ulang sebanyak berapa kali dulu kita baca? 43 kali kan. Fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukadziban. Lepas tu ada lagi ulama kata Nabi tengah baca surah Al-Jin. Surah Al-Jin. Maka satu kumpulan jin ni dia lalu pada ketika ni, qul uhiya ilayya annahu istama'a nafarum minal jinni faqalu inna sami'na qur'anan ajaba. Jadi ketika Nabi berada di Batnu Nakhlah ni, yang mana perjalanan daripada Mekah ke Batnu Nakhlah ini lebih kurangnya perjalanannya satu malam nak boleh kusapan ke Batnu Nakhlah daripada Mekah tadi. Jadi kalau kita lihat kenapa sebab Nabi ni dia datangi kumpulan jin ini, jadi dua pendapat kata. Yang pertama, bangsa jin ni, yang pertama, pendapat yang pertama kata, kenapa mereka ni boleh dengar Nabi baca Quran ni? Satu pendapat ceritanya, sebab kumpulan jin ni sebelum daripada ni, mereka boleh dengar rahsia-rahsia langit. Rahsia-rahsia langit. Mereka cuba-cuba dengar dan mereka boleh dengar. Dapat maklumat-maklumat. Setelah daripada satu masa, Allah Ta'ala memperkuatkan pertahanan penjagaan pintu langit, yang mana bila mereka mencuba mendekat-dekat ni, dekat-dekat ke arah langit ni, mereka akan dipanah oleh para malaikat. Maknanya mereka pun terkejut. Maka iblis ni dia arahkan kepada jin-jin ni supaya cari kenapa punca boleh jadi macam ni. Maka kumpulan-kumpulan ni mereka mencari, tengok-tengok dengan Nabi baca Quran. Kumpulan ni. Ini di antara pendapat yang pertama. Pendapat yang kedua kata Allah Subhanahu Wa Taala bagi peringatan kepada bangsa jin supaya mereka ni kena beriman. Allah Ta'ala hantarkan Nabi Muhammad ni, mereka ni kena belajar dengan Nabi. Kena belajar dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan kena beriman seperti mana mereka juga mukallaf
mukallaf kena semaya, kena puasa macam kita syariatnya. Macam manusia juga. Cumanya dari sudut apa ni jenis makanan dia tu berbezalah, eh. Pernah Ibnu Mas'ud dia tanya Nabi berkaitan dengan bangsa jin ni. Maka Nabi sallallahu alaihi wasallam cerita kumpulan jin ni pernah mari minta bekalan makanan dengan Nabi. Minta bekalan makanan. Maka Nabi bagi iaitu di antaranya tulai-tulai, eh. Tulai-tulai binatang yang berbakilah, kita tak makan tulai. Maka Nabi bagi tulai-tulai kepada puak-puak jin ni sebagai makanan, dan mereka pernah minta makanan dengan Nabi. Dan mereka ni sering selalu mari jumpa dengan Nabi. Pernah sahabat-sahabat menceritakan bahawasanya ketika mana kami berada dengan Nabi, tiba-tiba Nabi raib, eh. Ni disebutkan daripada riwayat daripada Masruq. Diceritakan bahawasanya Nabi tiba-tiba Nabi hilang. Seketika kami cari Nabi tak ada. Rupa-rupanya Nabi tengah jumpa dengan kumpulan jin. Tengah mengajar, tengah apa leh. Kami pernah macam tu leh. Duduk bersama Nabi, tiba-tiba kami cari Nabi tak ada. Ni disebut juga Al-Qamah tanya, eh, Ibn Mas'ud. Bagaimana soalannya, adakah yang yang temui Rasulullah itu seseorang, eh, yang seseorang kamu di salah satu malam untuk temui ngaji? Maka jawabnya Ibn Mas'ud bila ditanya soalan ni, dia kata tak ada seorang pun temui Nabi, bersama Nabi dalam ketika Nabi berinteraksi dengan kumpulan jin. Kami tak ada semua. Nabi pergi seorang aja. Pernah satu malam ketika mana Nabi kami cari Nabi, Nabi tak ada. Setelah waktu subuh tiba-tiba Nabi mari. Setelah subuh Nabi mari sambil Nabi menceritakan kepada kami, innahu atani da'il jinni fa'ataituhum faqara'tu 'alaihim Quran. Nabi pernah mengkhabarkan kepada kami, sesungguhnya innahu atani da'il jinni, telah datang kepada aku penyeru daripada kumpulan jin, pendakwah-pendakwah daripada kumpulan jin. Fa'ataituhum, dan aku datang kepada mereka, faqara'tu 'alaihim Quran, dan aku baca kepada mereka Quran. Nabi baca Quran. Jadi cerita pasal jin ni panjang dah juga cerita dia ni. Jadi cumanya kisah jin ni masuk Islam, beriman dengan Nabi dan mereka berdakwah kepada kumpulan mereka. Ini kita juga kena beriman dengan ayat Allah SWT, dan kita kena yakin bahawasanya jin juga mempunyai syariat seperti mana kita juga. Inilah ayat dia, ya, yang kita baca ni pada ayat yang ke-29. Wa idh sarafna ilayka nafaran minal jinni yastami'una al-Qur'ana falamma hadaruhu qalu ansitu falamma qudiya wallau ila qaumihim mudhirin. Maka seterusnya Allah SWT sebut, qalu ya qaumana inna sami'na kitaban, sampai ila akhirih. InsyaAllah kita akan sambung esok lah pada ayat yang ke-30 insyaAllah. Jadi yang berasa sekolah terdulu untuk pagi ni, ambo ucap terima kasih semua. Mudah-mudahan pada pagi ni kita sekali lagi kita melalui kisah jin ni memeluk Islam dan beriman dengan Allah dan Rasul, segerombolan kumpulan jin ini. InsyaAllah kita beriman dengan ayat-ayat Allah Subhanahu Wa Taala, dan kita yakin ini adalah benar daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Wallahu alam. Kita tangguh dengan tasbih kafarah dan nusratul asri. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asri innal insana lafii khusr.
إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.